warna pink dan blue. Merah jambu dengan biru. Dulu merah jambu dikatakan untuk lelaki, dengan biru untuk perempuan. Sekarang ini lagu pink dengan blue. Sekarang fashion, dulu orang sekarang buat lagu ini hanya lagu blue dan pink. Dulu sekarang ni sudah ada filem yang ada lelaki pakai baju warna pink. Ada lelaki pakai baju warna pink dalam filem tetap gagah. Yang ada juga perempuan yang pakai baju biru dalam filem itu. Yang ada juga kartun budak lelaki pakai baju warna pink. Yang ada juga karakter komik lelaki. Superhero warna pink dia warna blue, warna hero dia warna pink. Semoga lah hero itu nanti muncul. Harap-haraplah ada filem. Semoga banyaklah filem lelaki pakai baju warna pink. Supaya orang tahu warna pink bukan saja untuk perempuan, lelaki juga boleh. Begitulah nasib kerja. Begitulah. Baju orang kata memang cantik perempuan pakai warna pink, tapi lelaki pakai biasa-biasa saja. Itulah. Hanyalah dirimu yang tidak faham. Zaman dulu memang warna pink lelaki pakai, tapi zaman sekarang perempuan dia saja yang pakai warna pink. Tapi sekarang orang tahu sejarah. Memang dirimu dah tahu sejarah sebelum warna pink juga untuk lelaki boleh pakai. Oh, dan dirimu yang tak tahu. Hanyalah dirimu. Begitulah. Nasib tidak ketahui. Memang begitulah. Memang begitulah. Nasib warna pink.